Pagi ni kita dekat Krom. Mari kita zoom in. Boleh zoom in kat sini ke? Mari kita try, babe. Boleh, babe. Zoom in sikit dekat. Action. This week aku ingat aku nak buat, aku tak tahu apa aku nak buat sekarang ni kan. So, tapi aku suka share. Aku share apa benda aku nak share. Aku share. So, sekarang kita kat Krom. Jom kita minum dulu air. Panas tak? Panas. Kita tunggu dia. Last week kita ada shoot green screen kat sini. So, hari ni bersepah. Let's go. Aku rasa aku gunakan tiang ni, tapi aku buang lampu dia. Macam mana? We need a power supply. There you go. Belakang ni masih di bersepah. So kita continue. Kita record balik. Tadi terstop bongok. Okay, ini ada Krom Studio. Kita ada few places kat atas ni. Kita ada gallery. Kalau aku nak buat dia jadi gallery. Kita ada workstation yang boleh di-share, tapi limited to probably like 4 people. 4 orang maksimum. Kau nak penuh, panas. Okay. Oh, so kau nak buat something macam hi guys. Today was cool gila bro. It is cool man. Bersama saya Chef Kim dalam rancangan memasak saya. Apa kita nak buat hari ni? Sekarang ni aku tak tahu aku nak buat apa lagi. Saya tak tahu je nak buat. Tapi ni lah dia. Ni yang aku dah buat. Kat belakang ni aku dah buat sliding door. Tak habis lagi. Aku masih lagi nak buat punya frame. Ke dalam video dia dah habis ke aku tak tahu lah. Aku try bomplitkan semua. So dia jadi macam art working space. Okay? Alright, jom kita sambung kerja. Okay, hari ni aku dengan Miko, kita tak ada apa-apa, saja je jalan-jalan kat office. Tak ada benda nak buat. Kita nak... kau nampak aku buat sliding door. Hi guys, hari ini kita bersama dengan seorang pakar kayu yang bernama Raja Azri. Tapi malangnya, dia lambat sikit. Jadi kita jumpa episod seterusnya dalam rancangan Sekangkang Kera, Seinci Kayu. Terima kasih semua dan kita jumpa lagi. Jangan lupa subscribe, komen dan like. Alright? Bye-bye.